video kita sendiri. Ayuh, tak juga. Tak mana sakit? Mahu. Tekan sini. Sakitnya. Sampai mahu menari. Sebelah sini. Ini okey ya. Ini teruk. Ada migrain lah. Ada sikit. Cuba dengan tangan ini. Macam ni. Ketat lah. Sebelah sini pun. Ketat sakit. Ah, tengok tangan kiri ya. Ini ringan. Ini pun ringan. Tapi ini sudah menyipit saraf sini sakit. Dengan sini sakit. Akan menyebabkan sakit kepala migrain dengan sini sakit. Nanti hilang. Aduh. Thank you. Thank you. Tengok. Sini banyak orang. How do you feel? Very good. Oh, ini kelainan. Can sleep already ya. After that, can enjoy. Enjoy the massage. Thank you. Nak juga? Okay, boleh. My Tradisi. Yeah, correct.
Next. You can try, Thank you very much. And thank you, my mommy. Alright. Time to meet. You don't call me.